KL Converge, alam digital industri kreatif, media dan komunikasi. Bersada pertemuan pemikir dan penggerak di sebalik filem blockbuster terbesar, rancangan TV menarik, aplikasi popular, permainan video dan animasi yang pernah dicipta. Temui sebilangan besar ikon alam digital industri kreatif, media dan komunikasi di sebalik filem-filem Star Wars, Transformers, Guardians of the Galaxy, Edge of the Earth dan banyak lagi. KL Converge, terokai peluang anda di KL Converge.